Oke, dia lawan level 1, level 4, level 2. Take no prisoners. Kau pedih sangat bodoh. Headshot. Oh, kau merah babi. Babi kena air! Kena air pada... Itu macam dia kan? Tutup. Mission accomplished. Massive kill. Headshot. Nice. Mak lah. Ini babi ni putih. Apa ni dia sen? Oh, merah. Fire in the hole.
Ultra kill. Excellent. Grand kill. Black shot. Massive kill. Nice. Mission accomplished. Wait, my name Danny. Line up, lap. Gila pedih je nak aku sleeve tu merah. Mission accomplished. Rock and load. Ya Allah, apa yang lain nak keluar dari situ? Mission accomplished. Rock and load. Mission accomplished. Nice. Oh, jeez. Aku. Kena babi.
Là. Đi. Oh, ok, thì tao đi. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ý chín. Ta trước. Bốn đồ. Đấy. Sun 13. Sian ni. Double kill.
Galak jahat. Hashtag galak jahat. Kan. Multi kill. Ultra kill. Nice. Fire in the hole. Tasty. Grand kill. Mission accomplished. With no prisoners. Fire in the need backup. Oh. Mission accomplished. Oi, bodoh. Ni bom bullet. Mission accomplished. Ultra kill. But AP. Oh.